Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke kelas Pendidikan Sains Sosial dan Alam Sekitar Pendidikan khas tingkatan 4 bersama Cikgu Aisyah. Ha, kita berjumpa lagi dalam unit 5 Malaysia Maju bahagian kedua iaitu telekomunikasi. Ha, apa khabar anak-anak semua? Ha, dengar eh. <coughs> Dan kalau kau rindu Engkau boleh teks aku Engkau boleh call aku Walau beribu batu Ladi dadi dadu Walau beribu batu Dan kalau kau Yeah kalau kau rindu Hey ha, Nak nak apa kaitan Lagu ni dengan topik pembelajaran kita hari ni ha, Cuba kita tengok eh Maksud uh, di sebalik lagu ni Kalau rindu buat apa Text dia cakap Kalau rindu buat apa Call ha, wala beribu batu Maksudnya jauh boleh Dekat boleh kan Walaupun jauh dengan menggunakan telefon kita tetap boleh ha hilangkan rasa rindu ha walaupun jauh ha kita tetap boleh a ha, message okey hmm tapi apa kaitan dengan tajuk pembelajaran hari ni ha jom kita tengok Ha, anak-anak, tajuk pembelajaran hari ini adalah telekomunikasi. Telefon kan salah satu alat telekomunikasi. Ha, itulah cikgu nyanyi sikit lagu tu. Sumbang kan suara cikgu? Ha, hiraukanlah sumbang-sumbang tu. Yang penting maksudnya sampah. Baiklah anak-anak, standard kandungan kita hari ini adalah telekomunikasi manakala standard pembelajaran kita yang pertama, Cikgu Aisyah harap anak-anak dapat mengenal pasti alat telekomunikasi seperti telefon, mesin, facsimile, komputer, televisyen, radio. Ha, okey. Seterusnya, Cikgu Aisyah harap anak-anak dapat nyatakan kepentingan alat telekomunikasi dalam kehidupan harian kita. Mesti ada punya lah kepentingan dia. Jadi kita belajar sama-sama hari ini, okay? Good. Baiklah anak-anak, sebelum tu, telekomunikasi ni apa? Ha? Asyik cakap telekomunikasi, telekomunikasi. Apa benda telekomunikasi ni? Ha, jom kita tengok. Anak-anak, maksud telekomunikasi ni adalah sains yang berkaitan dengan penghantaran maklumat melalui talian telefon, mikro gelombang, gentian optik dan satelit. Ha, dalam erti kata mudah, telekomunikasi ni adalah kita bercakap, kita sampaikan maklumat tu menggunakan uh, alat. Ha, alat apa? Kita tengok lepas ni. Eh, Ha, korang ni apalah. Alat telekomunikasi tu apa pula? Alamak, nak kena bagi tahulah ni. Okeylah. lah. Okey, maksud alat telekomunikasi tu adalah pertama, alat. Okey, alat perantaraan untuk berhubung, untuk kita berkomunikasi, untuk kita bercakap. Nak bagi tahu dekat orang tu, nak bagi tahu maklumat, kita guna alat. Sebab tu disebut alat telekomunikasi. Lagi satu, telekomunikasi ni apa pula? Dia melibatkan jarak yang jauh antara penyampai dan penerima maklumat. Sebab tu kita gunakan alat. Okey? Dan dia berkembang maju ikut peredaran zaman. Ha, bukannya alat tu jenis satu tu satu tu je tapi dia ada banyak. Ha, kalau tahun 2019 ni lain. 2020 ni dia makin canggih. Alat apa ni cikgu Aisyah? Pening lah. Okey kita tengok lepas ni. Okey ada berapa jenis alat telekomunikasi? Ha, agak-agak ada berapa? Ha, ni antara jenis alat telekomunikasi yang bukan sahaja ada dekat negara Malaysia tapi ada di seluruh dunia, anak-anak. Yang pertama, kita ada mesin faksimili. Okey, kegunaan dia apa nanti kita tengok. Kita ada komputer, alright. Kita ada telefon, semua orang ada ni. Kita ada radio dan television. Ha, dekat sini ada lima jenis alat telekomunikasi yang Cikgu Acha nak kenalkan kepada anak-anak hari ni. Jadi, stay fokus, okey. Okey anak-anak, yang pertama kita tengok mesin Faksimili Mesin Faksimili ni tujuan dia adalah menyalin dan menghantar imej cetak ke satu tempat yang lain melalui talian telefon. Okey, ha, guna talian telefon kita masukkan kertas yang ada maklumat. Okey, kertas maklumat bergambar ke ada kira-kira ke ada tulis nombor ke apa kat situ. Kita masukkan kat dalam mesin tu. Kita guna talian telefon dia ada tekan nombor-nombor nanti sampai kalau kita duduk dekat Melaka, kita katakan kita boleh sampai hantar dekat orang yang duduk dekat uh, Perak ke, Kuala Lumpur ke, Johor ke, Selangor tak payah kita nak naik kenderaan ataupun bas ke pergi sana. Terus hantar macam tu je. Senang kan? Ha, contoh mesin facsimile ni, okey. Contoh dia nampak tak yang gambar yang pertama tu adalah mesin facsimile, yang kedua adalah mesin telex. Okay, mesin Telex ni pun ah ha, dia lebih kurang function dia sama je macam mesin facsimile okay ha, dia hantar maklumat ha, menggunakan talian telefon. Alright. Okay. Pencipta mesin facsimile pertama dunia ialah uh, Alexander Bain. Pada tahun 1847. Ha, lama dah anak-anak. Kita pun belum lahir lagi. Mak ayah kita pun belum lahir lagi. Tapi mesin ni dah wujud dah. Hebat kan? Ha. Okay, jom kita tengok. Mesin facsimile dekat Malaysia Dia punya sejarah Okey Mesin facsimile ni Dia memindahkan salinan dokumen Menggunakan mesin facsimile Yang disambungkan dengan rangkaian telefon Jadi kena ada ni lah Dekat rumah Kena ada pakai Pasang telekom punya a, Streaming ke Kan ha, Pakai talian telefon kan? ha, Telefon rumah tu Lepas tu Mesin telex pula a, Dia jaringan teleprinter Dia mirip dengan jaringan telefon Tapi berfungsi Mengirim pesanan Dalam bentuk untuk teks. Okay. Contoh kalau ah uh, awak Um, uh, dia teks tu maksud dia dalam bentuk ayat lah Yang bertulis Okay bukannya kita uh, Apa dia hantar suara kita ke sampai kat sana Tak dia hantar dalam bentuk tulisan Bentuk teks Kalau kita tulis um, Pukul 2 nanti datang jumpa saya. So kita hantar ke orang tu. Ha, dia da dalam ayat lah. Okay. Pukul 2 nanti datang jumpa saya. Orang tu boleh lah baca. Nanti uh, kita hantar daripada rumah kita. Sampai ke orang tu katakan dekat Johor. Keluarlah daripada mesin tu. Ha, macam tu. Right. Okey, seterusnya adalah telefon. Ha semua orang mesti kenal lah telefon ni. Kalau tak ada telefon pun mesti kenal telefon kan? Okey, uh, telefon digunakan untuk berhubung dengan individu yang berada di tempat lain. Ha uh, tak semestinya jauh, dekat pun ada je yang pakai telefon. Kadang uh, duduk depan rumah pun uh, telefon mak dekat dapur, mak lapar. Ha macam tu kan. Ha uh, pemalas betul lah kan. Ha uh, jadi telefon ni kegunaan dia untuk kita kontak orang, berhubung dengan orang. kisahlah nak Cakap ke apa ke kan Sebab telefon ni kan ada banyak fungsi dia kan sekarang ni macam-macam fungsi telefon zaman kini zaman now orang cakap kan. Okey contoh telefon mula-mula dulu kita ada telefon rumah je tau okey telefon rumah dia ada lagi tau uh, kalau yang depan mata kamu sekarang telefon rumah ni kira telefon yang dah canggih sikit kalau yang zaman dulu tu yang jenis uh, kita kena uh, dia punya nombor tu bulat So kita kena tarik dia pusing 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 kan uh, telefon dalam zaman filem Piramdi semua tu kan Ha okey ha ni telefon rumah yang moden. Okay, lepas tu dah canggih sikit dah makin berta meningkat tahun saban tahun dia ha dia mula ha, reka telefon bimbit pula. Tapi telefon bimbit pun hitam putih kan tak ada warna lagi. Ha lepas tu dah makin maju lagi. Ha dia upgrade ha dia wujudkan telefon pintar. Telefon pintar. Kenapa dia disebut sebagai telefon pintar? Sebab dia ni pintar lah. Ada macam-macam fungsi dalam tu. Boleh rakam lagu, boleh tengok video, boleh membaca, menulis. Boleh whatsapp, boleh wechat. Semua benda ada kat dalam tu. Boleh buat video kan. Ada macam-macam function. Macam-macam fungsi kepada manusia. Jadi kita panggil dia telefon pintar. Alright. Okay. Siapa pencipta telefon pertama dunia? Hai, namanya ialah Alexander Graham Bell. Okey, famous tau Alexander Graham Bell ni. Lepas ni kalau ada orang tanya siapa yang reka cipta telefon? Ha, saya tahu, saya tahu. Alexander Graham Bell. Okey, bila dia reka cipta? 2 Jun tahun 1785. Ya Allah, dah lama dah. Ha, dah lama sangat-sangat sangat tau anak-anak. Hebatnya orang pertama kot ha bijaknya kan diwujudkan satu kemudahan untuk kegunaan semua orang gunaan tu berfungsi sampai hari ni ha kita patut berterima kasih tau pada dia kalau tidak tanpa telefon ni macam mana kita nak berhubung dengan uh, boyfriend girlfriend kita yang duduk jauh ke kan ha eh che che Okey, sejarah telefon dekat Malaysia pula, uh, cikgu dapat uh, maklumat ni daripada sumber dia daripada arkib negara. Okey, talian telefon pertama mula dipasang dan digunakan pada tahun 1886. Okey, 5 tahun kemudian iaitu pada tahun 1891, ibu sawat pertama ataupun pencawang pertama telefon, ha uh, dia dipasang dekat Kuala Lumpur. Okey, lepas tu 21 buah telefon telah digunakan dengan sokongan oleh jalur telefon dan telegraf sepanjang 400 batu. Okay, luas juga tu tau, 400 batu. Tapi dia tak meliputi seluruh Malaysia lagi waktu ni. Okay, ha, pada tahun 1908 barulah sistem uh, telekomunikasi ataupun sistem telefon ni dekat semenanjung Malaysia dia terpasang dengan lengkap. Okay, jadi satu Malaysia uh, kecuali Sabah dan Sarawak uh, dah dapat sistem telekomunikasi. Dah boleh uh, menelefon uh, orang yang berada dekat negeri lain ke, saudara mara yang duduk jauh ke atau bos yang duduk jauh ke kan. 아, 진치 진짜... Alright. Sekarang kita tengok adalah radio. Okey anak-anak. Radio ya. Yeah. Radio ni adalah penghantaran dan pengiriman maklumat berbentuk bunyi menerusi pembesar suara. Okey. Dia ada pembesar suara kat situ. Lepas tu dia ada pakai talian juga. Jadi uh, bila kita orang dekat sana dalam uh, apa siaran uh, radio tu dia cakap apa-apa. Kita yang mendengar ni uh, kita boleh Uh, apa dapat maklumat. Okey. Okey, kita tengok eh. Contoh radio. Mula-mula sekali adalah gramophone. Gramofon tu pernah tengok tak yang ada piring hitam tu? Ha time tu ah uh, tak uh, apa dia ada piring hitam jadi kita pasang kat situ kalau lagu ke apa ke dia akan ha uh, berpusing. Lepas tu, ah uh, dekat serompong tu gramofon ke atas tu ah uh, dia akan keluarkan bunyi. Jadi bolehlah dengar kan? Ha uh, lepas tu dah uh, meningkat tahun uh, ada radio tapi dipanggil radio klasik. Ha kita kita boleh dengar. Ha lepas tu siaran pun kena tolak-tolak lagi kan. Ha kena pilih siaran secara manual, ha, tolak kiri, tolak kanan, semua macam tu. Okey. Ah kemudian kita dah upgrade sikit. Ah demak hebat kita ada radio, kaset. Ha radio kaset ni tak adalah asyik nak dengar berita je dekat radio kan. Ha kita boleh lah pasang kaset lagu nasyid ke, lagu rock kapak ke. Ah dalam masa yang sama radio tetap boleh kita dengar. Jadi ada macam-macam fungsi. Dan yang paling best zaman sekarang ni ada radio digital. Ah ha, kita bukan kata boleh ah uh, tak payah dah letak-letak kaset ni. Kita boleh je terus ah uh, Bluetooth daripada telefon punya lagu, YouTube, pergi ke radio. Tak payah kita nak dengar siaran Hot FM ke Era ke semua ada. Tak payah nak susah-susah nak kena tolak kiri tolak kanan. Just ah uh, klik-klik kat atas tu je kan, dia punya button tu. Orang anak-anak pencipta radio pertama dunia adalah Guglielmo Marconi tahun 1895. Okey, radio dekat Malaysia ni pada tahun 1921, seorang jurutera elektrik Ha, dia ni uh, jurutera elektrik kerajaan Johor di kerajaan kerajaan Johor bernama Albus membawa set radio pertama dekat Malaysia tau. Okey, Albus ni ditubuhkan Persatuan Wireless Johor iaitu gelombang 300 meter. 300 meter tu sebenarnya dekat je kan. Ha, tak besar lagi time tu. Ditubuhkan dekat Johor, dekat Pulau Pinang dan juga Kuala Lumpur. Mula-mula sekali dia buat dekat Johor. Lepas tu dia buat dekat Pulau Pinang, lepas tu dia buat dekat Kuala Lumpur. Okay. Uh, wireless ni, persatuan ni penting lah sebab nak siarkan siaran tu dia kenalah ada dipunyai punya tempat untuk sebarkan gelombang tu kan. Uh, okay. Pada tahun 1942, Jepun ambil alih. Uh, Jepun kan dia datang tanah Melayu, dia jajah negara kita. Lepas tu dia ambil alih siaran radio sedia ada tu. Untuk apa? Untuk dia sebarkan uh, penipuan dia, propaganda dia nak uh, macam nak hasut uh, rakyat Malaysia supaya uh, macam ni, macam ni, uh, macam tu kan. Okay. Jadi seterusnya pada tahun 1942 ha, Jepun kalah okay, Lawan dengan British Jepun kalah Jepun pun berundur daripada Malaysia British pun masuk Bila British masuk British ambil alih pula stesen radio tu Sebab apa? Ha, nak sebarkan aa, British punya propaganda pula Nak nak kononnya nak pujuk-pujuk orang kita Supaya percaya cakap dia pula okay, Jadi bergila-gila lah dia orang ni okay, Pada tahun 1950 1950-an macam tu Okay, radio, stesen-stesen ha, radio dah mula beroperasi di seluruh Malaysia ha, dan berkembang sehingga kini. Ha, rakyat Malaysia sendiri yang orang cakap ambil alih, yang pegang sendiri stesen radio kita kan. Okay, kita tengok yang seterusnya adalah televisyen. Ha, pentingnya televisyen Dekat kita ni. Ha, penyiaran gambar hidup atau bergerak berserta bunyi di skrin atau kaca televisyen. Kalau telefon, kita hanya boleh dengar dekat telinga kan. Kita boleh sampai kat maklumat melalui telinga, kita dengar je kan. Kita tak nampak. Kalau radio pun sama, kita dengar je. Ha. Tapi kalau televisyen ni, kita nampak gambar. Gambar tu hidup tau, boleh bergerak. Lepas tu kita dapat bunyi sekali. Maklumat pun kita dapat. Ha. Okay. Okey, contoh televisyen mula-mula sekali, uh, cikgu rasa anak-anak semua pun belum lahir lagi. TV hitam putih. Ha, tu paling lama lah TV ni. Lepas tu TV berwarna. Okay, bila dah start TV berwarna. Ha, tapi kan ha, lah TV hitam putih tu besar. TV berwarna tu pula berat tau kalau nak angkat. Ha, cikgu pernah tau angkat. Ya Allah beratnya. Okay, lepas tu kita ha, dah makin maju dah dunia ni. Malaysia ni kita wujudkan TV plasma. Dan nipis dah TV plasma. Tapi fungsi dia tetap sama. Malah di upgrade lagi. Ha, tambah baik lagi. Lepas tu ha, macam tahun lepas kan. Eh, start tahun lepas tahun ni kita dah ada TV LED dan LCD. Ha, kita dah pakai uh, TV yang macam kena cari apa tu Uh, area kan. Ha, jadi macam semua orang dah dapat tengok pelbagai saluran. Ha, tak payah nak bayar mahal-mahal kan. Ha, kita pasang je sekali. Lepas tu kita dah boleh tengok selama so bila-bila. Okay. Pencipta televisyen pertama dunia adalah John Bate iaitu pada tahun 1925. Lama tu eh. Okay. Televisyen kat Malaysia ni dia diperkenalkan secara rasmi pada tahun 1963 anak-anak ya selepas kemerdekaan okey time tu waktu tu dia hanya memiliki saluran tunggal ada satu je channel you all yang dikenali sebagai rangkaian pertama ada satu tu je buka TV tak ada boleh tukar-tukar siaran siaran tu je Okey, lepas tu dia disiarkan secara hitam putih. Ha, penghujung tahun 1969, RTM 1 dan RTM 2 dilancarkan. Radio Televisyen Malaysia 1 dan 2. Ha, dia dilancarkan. Okey, peringkat awal ni dilancarkan, ha, dia ditubuhkan, diwujudkan, dipaparkan uh, kepada rakyat Berkaitan apa? Berkaitan kerajaan. Jadi maklumat-maklumat apa yang pihak kerajaan Malaysia nak sampaikan kepada rakyat dia. Ha, sampaikan melalui itulah berita dekat TV. Ha, dekat RTM1, RTM2. Jadi rakyat yang duduk dekat cerok-cerok kampung. Hujung-hujung kampung dekat Malaysia pun. Ha, boleh nampak, boleh dapat maklumat itu. Okay? Dan pada tahun 1984. Dasar pensuas uh, pens, ah uh, swastaan memberi peluang lebih banyak uh, stesen televisyen swasta ditubuhkan. Okey, tahun 1984 okey kerajaan cakap okey kita boleh bagi rakyat Malaysia siapa-siapa je nak buka syarikat televisyen, uh, lancarkan siaran, okey boleh bu buat siaran stesen televisyen, okey. Ha sebab tu dah sekarang dah ada TV3, TV9, 8TV bagi, ada Astro, ada Enjoy semua kan. Sebab kerajaan bagi peluang. Jadi sebab tu kita ada banyak pilihan pilihan siaran. Kalau kita buka TV1 tak nak tengok cerita Melayu, kita buka TV3 ada cerita Tamil. Tak nak tengok juga nak tengok cerita Cina, ha, buka TV. Ha. Jadi kita ada banyak pilihan. Alright, seterusnya adalah komputer. Komputer ni ada uh, banyak sangat jenis sekarang ni kan. Terlampau banyak. Dah mahal juga ah Boleh lah kan. Okay. Uh, komputer ni dia menerima, memproses, menyimpan dan menyampaikan maklumat. Dia terima maklumat. Okay. Dia proses. Okay. Dia terima bila kita type-type kat atas tu ataupun orang hantarkan maklumat kat email ke apa ke. Lepas tu dia proses, dia simpan. Okay. Ha, uh, kan kita selalu save folder, save file dekat dalam komputer kan. Lepas tu dia boleh sampai kat maklumat bila kita email dekat orang ke ataupun uh, buat uh, slide presentation ke. Ha, uh, menarik kan. Okey kita tengok contoh komputer. Kita ada ah uh, kat sini dia ada bagi tiga jenis contoh komputer. Pertama komputer riba. Okey, komputer riba ni boleh bawa ke mana-mana saja, ada yang ringan, ada yang berat. Semakin maju Malaysia ni, semakin maju dunia ni, komputer dah semakin ringan. Tapi harga dia apa Semakin mahal kan ha, Tapi mahal sebab apa Sebab fungsi dia adalah yang terbaik Okay tapi sebelum tu kita ada komputer peribadi Komputer peribadi ni uh, Dia macam dia susah tau nak bergerak Dia kalau kita letak dia dekat rumah Takkanlah kita nak angkut semua Nak pergi bawa pergi sekolah kan Nak bawa pergi tempat kerja ha, Jadi bila zaman dah makin maju Wujudkan komputer riba komputer riba senang kalau ada mesyuarat boleh bawa aje lipat-lipat masuk beg okey pergi mesyuarat okey lipat-lipat masuk beg okey nak pergi sekolah lepas tu nak pergi perpustakaan awal nak buat latihan dengan kawan-kawan okey masuk beg pergi perpustakaan so tak payahlah nak angkut besar-besar berat-berat kan Okey, lepas dah ada komputer riba, wujud pula komputer tablet lagi ringan, lagi kecil. Ha, kalau nak bawa, senang. Leta, kalau yang perempuan tu, letak je dalam handbag kan. Ha, letak dalam handbag, pergi mana-mana. Kalau nak pakai, buka handbag, ambil, pakai. Senang, siap boleh touch-touch lagi. Ha, menarik kan dunia kita? Ha, terlalu pantas ya eh? uh, teknologi-teknologi macam ni dicipta. Okey, siapa so pencipta komputer pertama dunia? Ha pencipta komputer pertama dunia adalah Charles Babbage iaitu pada tahun 1822 dah lama tau tapi otak dia sangat hebatlah dia boleh cipta. Okey komputer dekat Malaysia ni pada tahun 16 November pada 16 November 1985 Tun Dr Mahathir ini dilancarkan komputer pertama buatan Malaysia. Okey sebelum tu ada komputer tapi lepas tu pada tahun 16 November uh, pada 16 November 1985 Tuan Dr Mahadi dilancarkan komputer pertama buatan Malaysia. Okey komputer ni dihasilkan oleh anak syarikat Melewa Corporation dengan teknologi dan kerjasama daripada uh, sebuah syarikat di Amerika Syarikat. Jadi uh, kita uh, ada komputer pertama hasil ciptaan rakyat Malaysia, anak Malaysia ni adalah uh, pada tahun 1985 Hebat kan negara kita ha, Time tu dah ada komputer uh, jenama kita sendiri okay, Sumber kat mana cikgu dapat ni? Cikgu tipu ke? Tak tipu Ni sumber cikgu dapat daripada Arkib Negara Baiklah anak-anak, uh, di setiap ciptaan tu kan, bukannya saja-saja kan nak dicipta. Uh, cipta Buat penat je lah kalau saja-saja tak ada fungsi. Jadi, dia mesti ada kepentingan. Ha. Jadi, apa kepentingan alat telekomunikasi ni ataupun alat berhubungan ni kepada kehidupan sehari manusia? Ha, jom kita tengok sama-sama. Okey, dia ada lapan kepentingan tau. Okey, lapan kepentingan yang cikgu nak bagi tahu dekat awak semua. Kepentingan pertama, dia dapat meningkatkan urusan penting pentadbiran negara. Yelah pakai komputer kan duduk dekat mana-mana pun boleh update kan. Tengoklah macam dekat sekolah update kehadiran sekarang dia guna phone, ha, guna komputer. Ha, so senang ha. tak payah nak tulis-tulis buku lagi longoh tangan lagi kan. Okey. Kepentingan yang kedua maklumat boleh diperoleh dengan cepat. Okey katakan tiba-tiba malam cikgu cakap aa. Um, Izan tolong hantar kerja yang cikgu nak tu dekat email cikgu nak sekarang. Ha, takkanlah awak nak naik motor pergi hantar kat rumah cikgu kan? Jauh jadi. Ha, macam mana lagi? Hantar menggunakan telefon ataupun komputer. Ha, Okey. Ha, dah tak? Cikgu saya dah email. Ha, dah email. Senang tak sampai satu saat benda boleh selesai. Okey. Kepentingan tiga. Ha, memudahkan urusan harian. Macam cikgu cakap tadilah. Hantar kerja semua. Buat senang simpan. Tak payah ada banyak buku, banyak file. Nanti hilanglah, jatuhlah, kena banjir lah, rosak kan? Okey. Okey, kepentingan yang keempat adalah mempercepatkan urusan pembayaran bil dan perbankan. Okey, bil ni uh, kita dah boleh bayar online sekarang. Jadi tak payah nak beratur ramai-ramai, tambah-tambah dalam zaman pandemik COVID-19 ni kalau nak beratur ramai-ramai kita risau kan virus ada di mana-mana. Jadi bila kita berurusan uh, dengan menggunakan alat teknologi untuk bayar bil, uh, jadi kita mudahkan urusan kita dapat jimat masa lagi tak payah beratur lama-lama panas lagi kan ha okey tu urusan perbankan juga ah uh, di uh, apa orang cakap cepat ha uh, kalau nak beli barang dah tak payah nak kena kalau tak ada cash kat tangan tak payah nak kena pergi ATM nak kena cucuk duit lagi kan kita terus boleh guna phone je dengan hujung jari semua benda boleh terjadi kan so shopping ha uh, bayar online alright Okey, kepentingan kelima dapat merapatkan hubungan antara keluarga, rakan dan juga masyarakat. Sebab apa kita boleh uh, calling-calling, boleh call-call, mesej-mesej, whatsapp, hantar gambar, hantar video semua walaupun duduk, kita duduk dekat Malaysia, ah uh, lepas tu power kau duduk dekat uh, Amerika ke girlfriend duduk dekat Arab Saudi ke, ha, semua masih boleh berhubung menggunakan ha, telefon lah, komputer lah, ada macam-macam aplikasi pula zaman sekarang ni kan. Ha, jadi, baguslah. Okey, kepentingan yang keenam dapat memudahkan proses komunikasi dijalankan. Okey, kalau um, takut nak cakap daripada depan, ha, kau je lah mesej ke apa ke kan. Kalau takut orang tu tak faham, mesej je lah nak minta maaf ke apa. Boleh je guna telefon. Okey, kepentingan yang ketujuh, mewujudkan pembelajaran secara maya atau e-pembelajaran. Macam sekarang, kan, tengah PKP, pergerakan apa, PKP ha kawalan pergerakan kan okey jadi um, tak dapat nak pergi sekolah sebab virus banyak sangat takut kan okey nak demi keselamatan ha jadi duduk kat rumah tapi masih boleh belajar cikgu masih boleh berhubung dengan anak-anak murid ha cikgu masih boleh bagi kerja dekat anak-anak murid cikgu masih boleh mengajar anak-anak murid masih boleh uh, beri fokus terhadap pembelajaran boleh dengar apa yang cikgu cakap menggunakan alat-alat uh, telekomunikasi yang macam cikgu sebut tadi ada pakai telefon, ada yang pakai komputer kan. Ha. Seterusnya kepentingan 8 dapat menjimatkan tenaga dan kos operasi. Bila kita banyak Uh, zaman dah maju pakai online semua so uh, kita tak payah pakai banyak pekerja uh, untuk layan customer layan pelanggan kan jadi kita pakai sikit je uh, dekat uh, bahagian khidmat pelanggan macam tu kan kalau bahagian lain tu uh, dia beli guna online uh, lepas tu bayar online jadi tak, tak perlu nak bayar kita nak gajikan pekerja mahal-mahal kita cuma kita sendiri boleh uruskan guna telefon alright. Okey, rumusan rumusan untuk hari ini punya pembelajaran iaitu telekomunikasi. Okey, ingat eh. Alat telekomunikasi yang kita belajar hari ini adalah telefon, radio, komputer, mesin faksimili dan juga television. Okey, kita ada aktiviti pengukuhan. Okey. Okey, cikgu nak anak-anak uh, semua Okey, salin dalam buku. Aa, soalan ni teka perkataan tulis dalam buku latihan, okey. Tulis, ha saya tinggal di pejabat, saya menghantar surat tanpa stamp. Siapakah saya? Okey, tulis ah soalan ni, tulis ayat ni dekat dalam buku tulis hari, tarikh, tajuk. Okey, tajuk dia adalah ah Alat telekomunikasi Okey Latihan teka perkataan Nombor satu Saya tinggal di pejabat Saya menghantar surat tanpa stamp Siapakah saya Lepas tu tulis jawapan dekat bawah Kat sini ada cikgu bagi tu Haa Klu-klu macam roda impian tu kan Haa Ada huruf M Huruf S Huruf I Haa Ni dah ikut urutan Tapi ada lompang-lompang huruf Jadi ha, Awak teka lah ha, Alat telekomunikasi apa Yang kita boleh hantar surat Tak payah pakai stamp Ha, cubalah teka-teka kan. Okey. Soalan yang kedua, saya alat penting masa kini, saya diisi dengan pelbagai aplikasi, anda boleh bercakap dan menulis menggunakan saya, saya juga boleh mengambil gambar. Teka siapakah saya? Ha, salin ayat ni, lepas tu cuba teka siapa tu? Apa alat tu? Ha. Okey, yang ketiga, saya digunakan untuk menaip, menyimpan dan menghantar maklumat. Anda juga boleh menonton filem dan mendengar lagu melalui saya. Siapakah saya? Ha, agak, agak apa ya? Boleh menaik, simpan dan hantar maklumat. Boleh tengok filem lagi Alahai bestnya. Ha, cuba teka. Soalan yang keempat, saya berbentuk segi empat. Manusia boleh menonton pada badan saya. Dahulu saya tebal, kini saya nipis teka siapa saya. Ha, kalau pandai, cubalah teka. Alat apa tu? Baiklah anak-anak, sekejap. Sekian sahaja kelas kita untuk hari ni. Sekian sahaja pembelajaran kita untuk hari ni. Jadi cikgu Aisyah anak-anak ni dapat faham dengan jelas. Aa, apa itu telekomunikasi. Apa itu alat telekomunikasi. Dan jangan lupa siapkan aa, tugasan yang cikgu Aisyah minta tu. Okey okay? okay, anak-anak. Jumpa lagi kita di kelas yang berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.